halangan saya pula, macam mana saya nak terjah masuk ke market. Saya rasa yang paling penting, produk saya mesti ada kelulusan. Jadi saya submit pada Kementerian Kesihatan untuk saya dapatkan kelulusan, kerana sijil-sijil ni memberikan impak yang besar, dan tanaman saya ni juga mendapat GAP, Good Agriculture Practice. Maknanya bukan ladang yang ditirafkan, produk yang ditirafkan. Dengan siapa saya nak buat? Saya buat dengan agensi kerajaan, iaitu Teknologi Park Malaysia, yang diiktirafkan, ada GMP, ada halal. Jadi saya pergi kepada tempat yang betul-betul saya tahu yang ada kualiti.